Pelaksanaan penguatkuasaan larangan penggunaan rokok elektronik atau vape secara lebih serius bakal dipertimbang Melaka. Exco Kesihatan dan Anti Dadah Negeri Lau Chi Leong memberitahu perkara mengenainya akan dibawa dalam Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri MMKN. 2016 memang MMKN telah mengharamkan ni segala penggunaan atau peralatan vape di seluruh negeri Melaka. Itu melalui cadangan ni fatwa negeri Melaka, atas cadangan fatwa negeri Melaka. Memang haram tu vape di negeri Melaka. Saya akan bawa isu ni ke Mesyuarat MMKN nanti. Kerana memang telah luluskan. Kerana mungkin kurang penguatkuasaan. Beliau menerangkan mengenai perkara ini selepas sidang DUN di Sri Negeri Aikro. Dalam pada itu, beliau turut mengulas mengenai pendirian Melaka mengenai penanaman pokok ketum dan menegaskan penanaman pokok berkenaan ditolak sepenuhnya kerajaan negeri. Tindakan tegas bakal diambil kepada mana-mana individu yang dikenal pasti terlibat dalam pengkomersialan tanaman berkenaan. Malah katanya dalam mesyuarat agung tahunan Persatuan Mencegah Dadah Malaysia Pemadam baru-baru ini turut menolak penanaman serta pengkomersialan pokok ketum di negara ini.